Okay, next kita buat 100 squat. 1 squat day 5. Let's do this bersama Cik Yam. Tanpa melengahkan masa. Tujuh puluh. Satu ratus. Okay. Day 5 squat so far so good. Bahagian belakang paha sudah tidak ada rasa muscle sakit-sakit lagi lah. Maksud dia muscle sudah build up nicely. Cuma ankle kiri ni masih sakit-sakit lah sebab main bola. Okay. 100 squat day 5 success.